mitosis dan meiosis. Kita akan mempelajari tentang pembahagian sel, yaitu mitosis dan meiosis. Pembagian sel merupakan fenomena yang berlaku kerap dalam tubuh kita, karena sel dalam tubuh kita sentiasa tumbuh, membahagi, dan juga mati. Itu sebab kenapa luka kita boleh sembuh, rambut menjadi panjang, dan juga sel gamet tetap ada meski sudah haid. Pembagian sel melibatkan dua fasa, yaitu karyokinesis, pembagian nukleus, dan juga sitokinesis, pembagian sitoplasma. Sel organisme yang terlibat dalam pembagian sel terdiri sel soma dan sel gamet atau sel pembiakan. Sel soma adalah sel badan selain dari sel gamet yang terhasil melalui proses mitosis dan mengandungi kromosom diploid. Manakala sel gamet pula merupakan sel yang dihasilkan oleh organ pembiakan, terhasil melalui proses meiosis dan mengandungi kromosom haploid. Mitosis, pembahagian sel soma yang melibatkan 4 fasa, yaitu profasa, metafasa, anafasa, dan telofasa, yang selalu kita sebut PMET. Profasa, kromatin memendek dan menebal untuk membentuk kromosom. Gentian gelendong terbentuk. Sentriol juga pindah ke kutub bertentangan. Membran nukleus terurai. Kedua kromatid kembar terikat dengan sentroma. Semasa metafasa pula, kita boleh lihat gentian gelendong menetapkan kromosom pada satah katulistiwa. Kromosom tersusun dalam satu barisan di satah katulistiwa. Semasa anafasa pula, sentroma mula membahagi. Gentian gelendong memendek dan mengecut mengakibatkan kromatid kini terpisah. Maka berakhirlah anafasa setelah kromatid sampai di kutub sel. Semasa telofasa pula, kromatid yang sampai di kutub bertentangan dikenali sebagai kromosomana. Nukleolus terbentuk semula. Membran nukleus mula terbentuk. Kita boleh lihat mikrofilamen mengakibatkan gelang pencerutan, dan sitokinesis berlaku pada ketika ini. Kita boleh lihat belahan pencerutan. Untuk meiosis pula melibatkan 8 fasa, yaitu profasa, metafasa, anafasa, telofasa 1 dan 2. Sama seperti mitosis juga, kromatin memendek dan menebal membentuk kromosom pada profasa 1. Sentriol bergerak ke kutub sel bertentangan. Membran nukleus dan nukleolus menghilang. Gentian gelendong juga terbentuk. Proses pindah silang berlaku, yang mana melibatkan pertukaran bahan genetik. Kromosom homolog tersusun di satah katulistiwa pada metafase 1. Kromosom terikat pada gentian gelendong. Kromatid berkembar masih terikat bersama dengan adanya sentroma. Semasa anafase 1 pula, gentian gelendong mengecut, dan apa yang berlaku seperti di mitosis mengakibatkan setiap kromosom homolog terpisah ke kutub yang bertentangan.
Kromosom masih terdiri daripada sepasang kromatid kembar. Dan semasa telofase 1, kromosom tiba di kutub sel bertentangan. Nukleolus muncul semula dan membran nukleus terbentuk. Kita boleh lihat di sana bagian mencerut. Ini dia keadaan haploid. Semasa profasa 2 pula, membran nukleus dan nukleolus menghilang seperti profasa 1 dan setiap kromosom terdiri daripada kromatid kembar. Sentriol bergerak ke arah kutub bertentangan. Gentian gelendong terbentuk. Semasa metafasa 2, kromosom homolog tersusun di satah katulistiwa. Kromatid terikat pada gentian gelendong. Metafasa 2 tamat apabila sentroma terpisah. Semasa anafasa 2 pula, sentroma kromatid kembar terpisah, lalu bergerak ke kutub bertentangan. Pada ketika ini, semua kromatid dikenali sebagai kromosom. Pada telofasa 2 pula gentian gelendong menghilang. Membran nukleus dan nukleolus terbentuk semula.